Lion. Lion. Bear. Bear. Gorilla. Gorilla. Cow. Cow. Donkey. Donkey. Wolf. Wolf. Monkey. Monkey. Lamp. Lamp. Golf. Golf. Jackal. Jackal. Tiger. Tiger. Dog. Dog. Cat. Cat. Fox. Fox. Squirrel. Squirrel. Frog. Frog. Coat. Coat. Rooster. Rooster. Partridge. Partridge. Turkey. Turkey. Canary. Canary. Eagle. Eagle. Chicken. Chicken. Hawak. Hawak. Duck. Duck. Thank you.